Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai, apa khabar? Saya Cikgu Azah. Sebentar tadi kamu telah didedahkan dengan data keluaran dalam negara kasar bagi Malaysia dari tahun 2015 hingga tahun 2018. KDNK menunjukkan jumlah pendapatan negara Malaysia pada setiap tahun bagi tempoh yang tersebut. Dalam episod pada kali ini, saya akan berkongsi dengan kamu cara menghitung pendapatan negara. Objektif pembelajaran pada hari ini ialah pelajar boleh menggariskan tiga kaedah penghitungan pendapatan negara mengilustrasikan penghitungan pendapatan negara Malaysia dan mentafsir sumbangan pelbagai komponen perbelanjaan dan pelbagai sektor kepada pendapatan negara. Hal ini bermaksud pada akhir episod ini, kamu sendiri sudah pandai menghitung pendapatan yang mencecah beribu bilion ringgit ini. Pasti mengujakan, bukan? Baiklah, pelajar. Terdapat tiga kaedah penghitungan pendapatan negara, iaitu kaedah keluaran, kaedah perbelanjaan dan yang ketiga, kaedah pendapatan. Tetapi, kamu hanya perlu mempelajari dua kaedah penghitungan sahaja, iaitu kaedah keluaran dan kaedah perbelanjaan. Terlebih dahulu, kamu perlu mengenal pasti satu konsep penting, iaitu konsep nilai ditambah. Nilai ditambah merupakan tambahan nilai sesuatu barang akibat pemprosesan yang berlaku dalam kegiatan ekonomi. Jika nilai ditambah diabaikan, jumlah pendapatan negara yang dihitung akan terlebih anggar. Hal ini bermakna jumlah pendapatan negara akan menjadi lebih besar dari yang sepatutnya. Adakah kamu tahu apakah proses yang terlibat dalam menghasilkan perabot kayu ini? Barang apakah yang wujud terlebih dahulu? Ya, betul. Perabot ini asalnya dari kayu yang diperoleh dari hutan. Untuk menghasilkan perabot kayu ini, beberapa peringkat proses pengeluaran akan terlibat. Proses pengeluaran bermula dengan aktiviti menebang kayu balak di hutan. Aktiviti ini berlaku dalam aktiviti pembalakan sektor utama sesebuah ekonomi. Seterusnya, kayu balak diproses di kilang papan dan menjadi barang perantaraan untuk menghasilkan perabot dalam bentuk kepingan kayu. Seterusnya, kayu yang telah diproses itu dibeli oleh kilang perabot dan diproses menjadi perabot seperti dalam gambar yang telah kamu lihat. Kedua-dua proses menghasilkan kayu dan perabot berlaku dalam sektor kedua sesebuah ekonomi. Akhir sekali, perabot dijual di kedai perabot dan aktiviti ini berlaku dalam sektor ketiga sesebuah ekonomi. Setiap kali proses pengeluaran berlaku, akan terjadi pertambahan nilai iaitu daripada kayu balak kepada papan menjadi perabot dan nilai barang terus meningkat apabila perabot tersebut dijual di pasaran. Hal ini boleh dijelaskan dengan menggunakan jadual berikut. Andaikan kos input menebang kayu balak ialah RM0. Daripada jadual, didapati kegiatan menghasilkan kayu balak mewujudkan nilai ditambah sebanyak RM100, iaitu RM100. Apabila kayu balak diproses menjadi papan di kilang papan, papan tersebut dijual dengan harga RM150. Hal ini bermaksud proses dari kayu balak menjadi papan telah melibatkan nilai ditambah sebanyak RM50, iaitu RM150/100. Seterusnya, papan diproses di kilang perabot menjadi perabot dan dijual di kedai perabot dengan harga RM250. Maka nilai ditambah perabot ialah RM250 ditolak dengan harga papan RM150, iaitu RM100. Akhir sekali,
perabot dijual di kedai perabot pada harga RM350. Maka nilai ditambah ialah RM350 ditolakkan dengan harga perabot di kilang RM250 menjadi RM100. Oleh itu, jumlah nilai ditambah untuk keseluruhan proses dari kayu balak menjadi papan menghasilkan perabot seterusnya dijual di kedai perabot ialah RM350, iaitu sama dengan nilai barang akhir, iaitu harga perabot yang dijual di kedai perabot. Pada masa yang sama, kamu boleh lihat bahawa jumlah jualan di pasaran ialah RM850 berbanding nilai ditambah RM350. Untuk menghitung pendapatan negara, nilai yang digunakan ialah nilai ditambah. Jika jumlah jualan digunakan untuk menghitung pendapatan negara, maka pendapatan negara akan terlebih anggar. Oleh itu, untuk menghitung pendapatan negara, nilai ditambah akan digunakan. Hal ini dapat mengelakkan masalah pengiraan dua kali dalam penghitungan pendapatan negara. Masalah ini akan dibincangkan dalam topik masalah penghitungan pendapatan negara pada sesi seterusnya. Baiklah pelajar, setelah mengenal pasti konsep nilai ditambah, seterusnya saya akan menerangkan dua kaedah menghitung pendapatan negara, iaitu kaedah keluaran dan kaedah perbelanjaan. Terlebih dahulu, saya akan menerangkan kaedah yang pertama, iaitu kaedah keluaran. Apakah yang dimaksudkan dengan kaedah keluaran? Melalui kaedah ini, pendapatan negara dihitung dengan mencampurkan nilai tambah yang diwujudkan pelbagai sektor ekonomi dalam sesebuah negara dalam setahun. Dalam sesebuah ekonomi, keluaran negara boleh dibahagikan kepada tiga sektor, iaitu sektor utama atau sektor pertama, sektor kedua dan sektor ketiga. Apakah yang membezakan ketiga-tiga sektor ini? Jom kita lihat contoh jadual yang telah saya sediakan yang boleh menggambarkan bagaimanakah pendapatan negara dihitung. Jadual menunjukkan data pendapatan negara bagi tahun X dalam juta ringgit. Kolom pertama menunjukkan butiran kegiatan ekonomi, manakala kolom kedua menunjukkan nilai keluaran setiap aktiviti dalam juta ringgit. Aktiviti pertanian, perhutanan dan perikanan serta pelombongan dan kuari ialah kegiatan ekonomi sektor utama, yang mana nilai keluaran masing-masing ialah RM500 dan RM100 juta ringgit. Hal ini bermakna sektor utama menyumbang sebanyak RM600 juta ringgit kepada KDNK. Sektor kedua pula terdiri daripada kegiatan pembuatan dengan nilai keluaran RM700 juta ringgit dan kegiatan pembinaan yang menyumbang sebanyak RM400 juta ringgit. Ini bermakna jumlah keluaran sektor kedua menyumbang sebanyak RM1,100 juta ringgit kepada KDNK. Sektor ketiga pula merangkumi aktiviti utiliti elektrik, gas dan air, pengangkutan dan perhubungan, perdagangan, hotel dan restoran, keuangan dan hartanah, perkhidmatan kerajaan dan perkhidmatan lain yang menyumbang sebanyak RM2,500 juta ringgit kepada KDNK. Oleh itu, pendapatan negara diperoleh dengan mencampurkan jumlah keluaran yang diwujudkan oleh sektor-sektor ekonomi, iaitu sektor utama, sektor kedua dan sektor ketiga, serta ditambah cukai import RM100 juta ringgit bagi mendapatkan jumlah KDNK. Oleh itu, KDNK boleh diperoleh dengan rumus yang berikut. K
KDNK sama dengan sektor utama tambah sektor kedua tambah sektor ketiga tambah cukai import, iaitu 600 tambah 1,100 tambah 2,500 tambah 100 dan jumlahnya ialah 4,300 juta ringgit. Oleh itu, jumlah pendapatan negara bagi tahun berkenaan ialah 4,300 juta ringgit. Pelajar, setelah menghitung pendapatan negara, maklumat dalam jadual tersebut juga boleh digunakan untuk menghitung sumbangan pelbagai sektor terhadap KDNK. Oleh itu, kita boleh mengenal pasti sektor yang memberikan sumbangan terbesar kepada pendapatan negara. Bagaimanakah peratus sumbangan pelbagai sektor terhadap pendapatan negara dikira? Peratus sumbangan sektor sama dengan jumlah keluaran ikut sektor dibahagikan dengan jumlah KDNK darab dengan 100. Saya akan tunjukkan contoh menghitung sumbangan sektor utama terhadap KDNK. Sumbangan sektor utama terhadap KDNK boleh dihitung dengan menjumlahkan keluaran aktiviti pertanian, perhutanan dan perikanan dengan perlombongan dan kuari. Dari pengiraan didapati bahawa pada tahun X, sektor utama telah menyumbang sebanyak 13.95% kepada jumlah pendapatan negara. Ingat ya pelajar, setiap kali anda menghitung, sentiasa bundarkan jawapan kamu kepada dua titik perpuluhan. Sekarang saya berikan kamu sedikit masa. Cuba kamu hitung sumbangan sektor kedua dan sektor ketiga terhadap KDNK. Sekarang, bandingkan jawapan kamu dengan jawapan yang saya berikan. Sumbangan sektor kedua terhadap KDNK setelah dikira ialah 25.58%. Manakala sumbangan sektor ketiga terhadap KDNK ialah 58.14%. Bagaimana? Mudah sahaja, bukan? Oleh itu, berdasarkan peniraan yang telah kamu lakukan, satu kesimpulan boleh dibuat. Berdasarkan perhitungan sumbangan setiap sektor terhadap pendapatan negara, didapati sektor ketiga merupakan penyumbang terbesar kepada pendapatan negara, iaitu 58.14% berbanding sektor kedua 25.58%. Manakala sektor utama hanya menyumbang sebanyak 13.95% kepada pendapatan negara. Begitulah tadi penghitungan pendapatan negara kaedah keluaran. Saya akan teruskan pengajaran pada hari ini dengan penghitungan pendapatan negara menggunakan kaedah yang kedua, iaitu kaedah perbelanjaan. Mengikut kaedah perbelanjaan, pendapatan negara dihitung dengan menjumlahkan nilai perbelanjaan ke atas barang akhir dan perkhidmatan yang dilakukan oleh sektor isi rumah, firma, kerajaan dan sektor luar negeri. Jom kita kenal pasti lima komponen yang terlibat semasa menghitung pendapatan negara dengan menggunakan kaedah perbelanjaan. Komponen yang pertama ialah perbelanjaan penggunaan. Simbolnya ialah huruf C. Perbelanjaan penggunaan dilakukan oleh isi rumah atau swasta, iaitu perbelanjaan ke atas barang dan perkhidmatan. Komponen yang kedua ialah pembentukan modal tetap kasar atau pelaburan kasar. Simbolnya ialah huruf I. Pelaburan ialah perbelanjaan ke atas barang modal oleh pihak swasta seperti membeli mesin dan jentera. Komponen yang ketiga ialah perbelanjaan kerajaan. Simbolnya ialah huruf G. Perbelanjaan kerajaan terdiri daripada perbelanjaan mengurus dan perbelanjaan pembangunan kerajaan.
komponen yang keempat ialah perubahan stok atau inventory, yang merupakan perbezaan antara baki stok yang tidak terjual pada akhir tahun dengan baki stok awal tahun. Dan komponen yang kelima ialah eksport bersih, iaitu perbezaan eksport dengan import. Huruf X mewakili eksport, manakala huruf M mewakili import. Jika nilai eksport lebih besar daripada nilai import, maka nilai eksport bersih adalah positif. Dan sebaliknya, jika nilai eksport kecil dari nilai import, maka nilai eksport bersih adalah negatif. Oleh itu, rumus bagi kaedah perbelanjaan adalah seperti yang dipaparkan. KDNK sama dengan C tambah I tambah G tambah perubahan stok tambah X tolak M. Jom lihat satu contoh mudah penghitungan pendapatan negara menggunakan kaedah perbelanjaan. Kolom pertama menunjukkan butiran perbelanjaan, manakala kolom kedua menunjukkan jumlah perbelanjaan setiap komponen bagi tahun X dalam juta ringgit. Jika perbelanjaan penggunaan isi rumah ialah C 700 juta ringgit, pelaburan kasar I 400 juta ringgit, perbelanjaan kerajaan G 250 juta ringgit, perubahan stok 20 juta ringgit dan ekspor bersih X tolak M ialah 200 juta ringgit, maka nilai KDNK boleh diperoleh dengan menggunakan rumus yang berikut. Oleh itu, jumlah pendapatan negara ialah 700 tambah 400 tambah 250 tambah 20 tambah 200, iaitu 1,570 juta ringgit. Kita lihat pula contoh seterusnya, iaitu penghitungan pendapatan negara kaedah perbelanjaan tetapi menggunakan butiran maklumat agregat permintaan. Andaikan butiran perbelanjaan adalah seperti berikut. Mengikut kaedah ini, perbelanjaan penggunaan swasta ialah perbelanjaan isi rumah untuk membeli barang dan perkhidmatan. Perbelanjaan penggunaan awam ialah perbelanjaan mengurus kerajaan seperti pembayaran emolumen, iaitu membayar gaji kakitangan awam. Pembentukan modal tetap kasar swasta ialah pelaburan swasta, manakala pembentukan modal tetap awam ialah perbelanjaan pembangunan kerajaan seperti membina infrastruktur. Oleh itu, C ialah perbelanjaan penggunaan swasta, I ialah pembentukan modal tetap kasar swasta dan G ialah perbelanjaan penggunaan awam dan pembentukan modal tetap kasar awam. Oleh itu, pendapatan negara dihitung masih menggunakan rumus yang sama, iaitu KDNK sama dengan C tambah I tambah G tambah perubahan stok tambah X tolak M. Masih memberikan jawapan yang sama, iaitu 1,570 juta ringgit. Oleh itu, pendapatan negara ialah 1,570 juta ringgit. Selain menghitung pendapatan negara, maklumat dalam jadual tersebut boleh digunakan untuk menghitung peratus sumbangan pelbagai komponen perbelanjaan terhadap pendapatan negara. Kita lihat contoh ya. Peratus sumbangan perbelanjaan penggunaan sektor swasta terhadap KDNK ialah, ambil jumlah perbelanjaan penggunaan swasta iaitu 700 dibahagikan dengan jumlah KDNK iaitu 1,570 didarabkan dengan 100. Maka kamu akan dapat nilainya 44.59%. Jom lihat contoh yang lain. Kamu juga boleh menghitung kadar sumbangan perbelanjaan sektor awam terhadap pendapatan negara. Peratus sumbangan perbelanjaan penggunaan sektor awam terhadap pendapatan negara ialah, ambil nilai perbelanjaan penggunaan sektor awam iaitu 100, bahagikan dengan jumlah KDNK
1570, darabkan 100 dan kita akan dapat jawapannya 6.37%. Setelah membuat penghitungan, kita juga boleh membuat tafsiran. Oleh itu, kita boleh buat tafsiran bahawa peranan perbelanjaan penggunaan sektor swasta adalah lebih besar dari peranan perbelanjaan penggunaan sektor awam kerana sektor swasta menyumbang 44.59% kepada pendapatan negara berbanding 6.37% bagi sektor awam. Sebelum saya menamatkan kelas pada hari ini, jom kita uji kefahaman kamu terhadap topik ini. Jadual menunjukkan data keluaran dalam negara kasar KDNK mengikut permintaan agregat bagi negara X dari tahun 2018 hingga tahun 2019. Perhatikan, kolom pertama melibatkan semua perbelanjaan manakala kolom kedua serta kolom ketiga ialah nilai perbelanjaan yang terlibat bagi tahun berkenaan. Baiklah, berdasarkan jadual yang diberi, cuba kamu hitung KDNK bagi negara X pada tahun 2018 dan tahun 2019. Jangan lupa gunakan rumus yang telah saya beri pada awal pembelajaran tadi. Apakah jawapan kamu? Jom kita semak. Menggunakan rumus diberi, kamu akan dapati bahawa KDNK 2018 ialah RM521,000 manakala KDNK pada tahun 2019 ialah RM557,200. Tahniah jika jawapan kamu betul. Kalau salah, cuba semak sama ada kamu telah menjumlahkan dengan betul atau tidak. Cuba jawab soalan berikutnya. Hitung peratus sumbangan perbelanjaan penggunaan swasta terhadap KDNK pada tahun 2018 dan 2019. Adakah peranan perbelanjaan penggunaan swasta semakin penting dalam pertumbuhan ekonomi negara X? Semak jawapan kamu. Peratus sumbangan perbelanjaan penggunaan swasta diperoleh dengan membahagikan perbelanjaan penggunaan swasta dengan keluaran dalam negara kasar dan didarabkan dengan 100. Hasil pengiraan didapati pada tahun 2018, sumbangan perbelanjaan swasta ialah 53.51% manakala pada tahun 2019, 53.41%. Jadi, adakah peranan perbelanjaan penggunaan swasta semakin penting dalam pertumbuhan ekonomi negara X? Jawapannya ya, kerana perbelanjaan penggunaan swasta menyumbang lebih 50% kepada KDNK tetapi sumbangannya semakin berkurang dari 53.51% kepada 53.41% dari tahun 2018 ke tahun 2019. Cuba jawab soalan yang seterusnya. Hitung peratus sumbangan sektor awam terhadap KDNK pada tahun 2018 dan 2019. Adakah peranan sektor awam semakin penting dalam pertumbuhan ekonomi negara X? Sila semak jawapan kamu. Peratus sumbangan sektor awam boleh diperoleh dengan menjumlahkan perbelanjaan penggunaan awam tambah pembentukan modal tetap kasar awam dibahagikan dengan keluaran dalam negara kasar didarabkan dengan 100. Didapati bahawa peranannya semakin berkurang pada tahun 2019 kerana peratus sumbangan telah berkurang dari 25.55% kepada 24.78%. Untuk makluman kamu, soalan yang telah saya berikan sebentar tadi merupakan contoh soalan bahagian C kertas peperiksaan yang memperuntukkan 10 markah. Alhamdulillah, begitulah tadi sesi pembelajaran bagi tajuk penghitungan pendapatan negara, tajuk bab 2 sukatan pelajaran ekonomi STPM. Harapan saya, kamu telah pun memahami konsep perhitungan yang telah saya terangkan.
Akhir kata, ekonomi, satu visi, pasti ada solusi. Jumpa lagi pada topik yang seterusnya. Salam sejahtera.